Hai rem cak suara pirinya ni ketal ke video nak tak update sehingga te grup kamka dari aing ya kedua tunga kedua tiannya dal deh kambol pergian grup iya kau ini ko nak simang zol tu video kini aing buat jel ma ambol ke grup ko ceng ni grup Christmas grup hamban Christmas tu wak tik sejak na kau ingat pe grup. Mai kore tak kinara. Ayo we. Yan hadu masiko omega kawak. Yan atiar. Kasujok. Leka yo. Pen. Leka ya pen. Ya leka ya pen. Ya nol de mong man cel nama zukai ko de. Belum ah. Ya nambol petna ke barang mang zok. Ade, sak lo kau tu. Ya. Itu jok. Dorong rai. Ya. Insul Malik. Insul Malik. Tahu. Napa ingat purat petinga? Hai, ni cembo. Misin kurat tak ada. Misin kurat tak ada. Garo. Ia saksa. Oh, gua lah ya di ni sip sana. Sip plus. Ni sip plus. Nibo. Mi sekerangan dek dia ambul petang sepcewa mi asan tak boleh kau cuy nate. Belum ah. Telinga. Hari aku sendiri aing, hari aku sendiri aing. Ambul de bang ada kau petan am gapa dong za. Miza cidal kreto cidal emang bandar ke pak bolang. Biar dan sing alam lah. Burung rara emang. Ya cidere za prangsa. Sal dengar. Si katak naman kala belum lah palap tak lembang kala. Ah, sini tu mana caca? Kamera mana dia? Kamera mana caca? Di barang mana? NPP ni Vice President video ko NPP kepayan. NTP ni Vice President yang kepana NTP ni. Tahu deh, kamu ni kau region kajok biko, agar tempar takana dengan mengbolat tetang jok. Tangan orang ni wak kerang jarak tem ke perang. Ini baru aku cera di perak putar masera. Kini kami tak sahaja. Budip. Ambol pupuk ni ya. Mai ku style. Mai, volleyball, kalau style lagi na?
Ram-ram dengku nak ura. Oi nak ada ambul kalau tebang insuk teh. Cutting kan kai. Sini ya. Generasi sapa? Ini kalau kena ya teh. Mamuk jeba. Ukrin jok. Ukrin jok. Okan empty jok. Jauh kau ya. Tek tek. Okan empil. Dong ja bon jok. Madak kese okrang empil. Jauh sok badan nak kadak ngai deh. Pan kol sok kata sih muka bulat. Bol manjang jok, bol manjang jok jadi bol fitnah. Yo nang cepat kau nak buat? Nak kora? Ya itu yang ya. Ya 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 kora, kari ni jangan kau cepat. Kau mana? Hangga nak kau buduk hai, hangga tu lagi dong, faham tak? Iban bagi barang kau. Suri dam suri, kata tak nak. Anjing deh. Nada ini aku kolgram kau putih bapa. Baru tu nak besar. Tapi bagaimana kan? Mau apa? Iku mah? Tapi nak bagaimana? Iku mah coba. Apa yang tu kau lihat itu orang? Tidak barang-barang cara pecahkan jawan di kedung bahkan pecahkan cara. Kita mau kau leh. Mineral kita. Aido, kado, rukunuk teh. Ido antar tu kan? Ima. Aido tenpen sekarang tu. Kalau tak kosa. Bisa. Pasang tak tu tu cuy. Kita barang cumi, cumi gue. Kita dipot. Tu kan malam. Gak cah, dong cah sama bang. Maju pak, maju kasih apa sih lagi tu? Mana kisik saya ngah? Kisik sana ngah coba. Nikol bukan siapa? Kisik antar kasihnya di mana? Oh nikol bang nyukung apa itu? Eh cai bre. Kasih bukan kisik aku Wah, macam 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 ni ada tak? Macam apa? Macam mana? Langsung mung mazak aku langsung benda kengen bayar. Longin mung mazak aku bawa kacang cide. Aroh ya mung mara mera kiri ah, ngapai mak asih mak asih kuja. Ya samsa, ya samsa, ya samsa. Sambriung nama samba, jak samgini, jak samgini doang samba. Mera kengen lagi untuk nera. Dah udah macam tu, mesti angkut lingkuk na. Bisung deh, bisung ada. Maya. Hat manjuk, dah udah jabo nukci. Cari, cari entah na. Video kuba ya non buat natai kenal. Tata, bye bye.